الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جمعنا وإياكم في هذا المكان المبارك الذي تتنزل عليه الرحمه والبركه segala puji bagi Allah yang menghimpunkan kita di tempat yang barakah ini الذي تتنزل عليه الرحمه والبركه هي منتهون di tempat ini rahmat Allah dan keberkatannya Fadhasalullah Subhanahu wa ta'ala maka kita mohon daripada Allah Subhanahu wa ta'ala ayaj'alana min ahli ar-rahmah untuk menjadikan kita ahli yang mendapat rahmat. Wa yaj'alana min ahli al-barakah untuk menjadikan kita ahli yang mendapat barakah. Wa ijma'na wa iyyakum fil firdaus al-a'la mudah-mudahan dengan sebab itu Allah menghimpunkan kita di syurga Allah yang tertinggi. Syurga firdaus amin Rabbal alamin. Amma ba'da Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh <coughs> Alhamdulillah kita bersyukur pada Allah subhanahu wa ta'ala Dengan limpah dan rahmat daripada Allah Maka pada malam ini Allah subhanahu wa ta'ala mempertemukan kita <coughs> Dan mudah-mudahan pertemuan kita ini diberkati Allah subhanahu wa ta'ala insyaAllah Tuan-tuan, perempuan yang dirahmati Allah kita akan membaca terus kepada hadis kita iaitu sambungan hadis yang sebelum ini iaitu hadis yang ke-21 tajuk dia jauhi tujuh pembinasa An Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qaal Ijtanibu sab'al mubiqat qalu ya Rasulullah wa ma hunna qala الشرك بالله والسحر وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق وأكل الربا وأكل مال اليتيم وتولي يوم الزحف وقذف المحصنات المؤمنات الغافلات متفق عليه بخاري ومسلم تنتان إن رحمة الله سبحانه وتعالى daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda Diriwayatkan daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda apa pesan Nabi sallallahu alaihi wasallam qal ijtanibu sab'al mubiqat Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis ni dia perintah kita dia perintah, dia sebut ijtanibu. Ada wawul jamaah di situ, ijtanibu. Maknanya Nabi SAW, dia minta kita kamu semua, ijtanibu. Jauhilah kamu semua. Itu perintah. Dia bila sebut perintah daripada Rasulullah, maknanya perintah daripada Allah. Bila sebut perintah, maknanya hukum dia wajib. Bila hukum dia wajib, kalau kita tak jauh benda yang Nabi nak cakap ni, maka berdosa kita. Sepanjang kita tak berjauh dia daripada kita ni, balik sampailah kita mati, maka sepanjang itulah dosa tu bertimpa-timpa. Sebab ni perintah. Nabi kata, Ijtanibu as sabal mubiqat. Aku minta pada kamu, tolong kamu semua jauhi. sabal mubiqat, iaitu tujuh perkara yang boleh membinasakan kamu. Tujuh perkara membinasakan aku ni aku diperintah oleh Tuhan aku minta kamu tinggal benda ni. Ijtanibu sab'al mubiqat. Dia sebut pula minta tinggalkan jauhi tujuh pembinasa. Bila sebut pembinasa maknanya kalau kita dekat dengan benda ni binasa lah kita. Hmm. Nah. Ha dia binasa dia bukan luaran, dia binasa dia dalam Orang sekarang ni dia bukan kisah benda dalam ni. Dia kisah benda luar aja. Karena itu orang-orang hakikat ahli hakikat arif billah dia menafsirkan tentang nak mengenal Allah melalui diri. Disebut iaitu mengenal diri melalui diri mengenal Allah melalui diri. <coughs> Maka disebutkan dalam syarah mengenal Allah melalui diri dia sebut bahawa diri ni ada dua. Diri yang pertama, di kita ni ada dua diri. Ha, benda ni kena dengar dia mula sampai habis. Ha, jangan sekejap dengar, lepas tu pergi tak jamban, masuk balik, dia tak faham. Atau dengar separuh balik, dia kata ustaz sesat. Ha, dengar balik-balik. Diri DE ni, tak susah pun saya gunakan bahasa yang mudah. Mengenai diri-diri ni ada dua. Disebut ulama tasawuf diri ini ada dua. Satu dipanggil diri zahir. Satu dipanggil diri yang batin. Diri yang zahir ini iaitu jasad kita ni, anggota kita, mata kita, hidung, mulut. Para ulama ustaz mengatakan bahawa diri yang zahir ini dia sebagai alat semata-mata bagi diri yang batin. Maka kalau tak guna malik-malik, Tangan kita ni sama macam tangan lembu. Hmm. Mata serupa mata lembu. Kita duduk belagak kita ni mata cantik, bulu mata lentik, dah serupa lembu. Oi, hey, kenapa Ustaz cakap gitu? Ha, oh, sebab kamu tak gunakan Ha? Mata itu bahkan Nabi kata Allah sebut dalam Quran Lebih sesak dari binatang ternakan Itu kira lembut Saya kata itu serupa lembu tu Sepatutnya lebih teruk dari lembu lagi Maka diri yang zahir ini kalau tidak dikawal, maka dia tu serupa. Diri yang zahir ni samalah macam makhluk-makhluk yang lain. Kalau kita ada tangan, lembu ada tangan, monyet ada tangan, kita ada mata, monyet ada mata, lembu ada mata, rimau ada mata, dugong ada mata. Kita ada hidung, ikan ada insang. Mana? Rimau ada hidung. Penguin ada hidung. Cantik lagi hidung dia ada hidung kita. Mana? Kuda ada hidung. Mana? Jadi kalau kita nak berlakak dengan diri yang zahir, ni tak berapa nak kena. Kalau kita ni nak rasa bangga diri dengan diri yang zahir, tu tak ada. Tak ada benda yang nak dibanggakan. Diri yang kedua dipanggil diri yang batin. <coughs> diri yang batin yang kita tak nampak dia panggil rohani. Yang dipanggil roh. Diri yang zahir ni sebenarnya dikawal oleh diri yang batin. Diri yang zahir ini dikawal oleh roh. Tapi zaman kita sekarang ni diri yang zahir itu yang mengawal roh. Bukan roh yang mengawal diri yang zahir dah terbalik. Cuman... Sebab apa jadi gitu? Sebab kita ni terikat sangat dengan diri yang zahir. Sebab apa kita ni tak boleh nak ikut kata Allah, kata Rasul? Sebab kita ni banyak terikat dengan diri yang zahir, dengan arti kata lain, dengan material. Keimanan dengan benda yang ghaib tu payah. Kan itu Allah sebut yang pertama sekali Alif Lam Mim, dhalikal kitabu la raiba fi hudallil muttaqin. Petunjuk bagi orang bertakwa. Kitab Al-Quran ni petunjuk bagi orang bertakwa. Siapa dia orang bertakwa ni? Mula-mula sekali Allah beritahu. al yu'minuna bil-ghaibi wa yuqimuna salat. al yu'minuna bil-ghaib. Yang beriman dengan benda ghaib. Ruh ni benda ghaib. Tapi kita ni dah ditarbiah daripada awal dulu sampai sekarang dengan material. Maka mata kita kalau nampak sesuatu, bau puas hati. Tangan kita bila dapat pegang bau buah hati. Bila kita ni buat satu kerja dakwah contohnya kita tak yakin dengan pahala yang Tuhan bagi tu sedangkan benda tu confirm tapi kita lagi puas hati bila orang ulo kita duit mana bila dapat oh bau buah hati mana. Hatta kalau dia kata dia nak bagi tapi ustaz bulan depan ya sekaya bank in itu pun dah tak sedap dah. Bukan Ustaz yang ni lah Ustaz lain hmm. Tuhkan Ustaz lah Tuhkan tu Ustaz Tuan-tuan Berubah -tuan, rahmati Allah Dia dah biasa dengan material Kita tarbiyah Anak-anak kita dengan tu Akhirnya Kita terikat dengan diri yang zahir Apa yang nampak dengan mata Baru kita yakin Apa yang kita boleh pegang dengan tangan Baru kita yakin Kaki kita sampai kat tempat tu Baru yakin Eh, baru balik mana ni? Balik Amerika. Pui. Hebatnya. Best Amerika. Ni kaki ni dah sampai sana. Orang, orang Amerika, dia balik dari Malaysia. Eh, dari mana? Malaysia. Ui, pergi Malaysia. Eh? Dia serupa. Ya, tuan-tuan. Yang tuan-tuan bangga sangat ni pasal apa? Kita pergi Amerika. Ui, awak dah pergi Amerika? Hmm, Amerika. Amerika tu muka bumi Tuhan. Yang kita rasa bangga tu masa apa? Aku tak faham yang dia bangga tu kat mana dia bangga. Oh, nee uh, baru balik dari mana? Saya baru daripada Australia Fuh, sebut pun nak tergeliak lidah ni. Australia. Ha oh, ni minggu depan saya nak pergi Jepun dia kata. lepas tu saya nak pergi uh, apa ni uh, apa ni uh, Turki Asal tak pergi Syria tu perang sekali dengan Bashar. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala benda muka bumi Allah. Sebab apa kita jadi puas hati macam tu? Sebab kita terikat dengan diri Zohir. Bila orang tu terikat kuat dengan diri yang Zohir, payah dia nak masuk pada diri yang batin. Bila payah dia nak masuk pada diri yang batin, payah dia nak kenal siapa yang cipta diri dia yang batin dan Zohir tu. Nah, ini masalah kita sekarang. Oh ni bau lepas pilihan raya ni tu. No? Uh, oh, Hangat. Hmm. Ada yang pakai hitam. No. Tak puas hati. Oh memang sakit hati. Tak, kita sakit hati. Tengok TV sampai tengah malam, tak habis-habis. Tak keluar-keluar yang keluar. DAP dia, DAP dia. Ha, contohnya lah, contoh, contoh Semua tengok TV dah, aku tak tipu dah. Hmm. betul. Tapi tenang. Kita berjuang. Orang yang nak kebenaran contohnya Ataupun dia niat dia betul Nak kebenaran, nak keadilan, nak tegakkan ke Islam Teruskan perjuangan Tapi kena ingat Biar diri yang zahir itu dengan perjuangan Tapi hati tetap dengan Allah Subhanahu SWT Maka kita tak serabut Tak tension tu melampau sangat Terus berjuang Nah, kita meniaga Terus meniaga Allah, rugi Meniaga lagi, terus meniaga tapi orang yang bila dia hanya terikat dengan diri yang zahir, tak dapat masuk pada diri yang mati. Bila meniaga tak ada. Bila meniaga tak ada. Malam niaga. Orang oh, nampak tak? Sebab dalam dia tak tenang. Sebab apa dalam dia tak tenang? Tak ditarbiah. Sebab apa tak ditarbiah? Dia terikat dengan material. Dia terikat dengan, dengan, dengan apa? Dengan diri dia yang zahir. Jadi payah. Sebab nak kenal Tuhan, dia kena kenal diri yang zahir. Lepas tu baru dia masuk diri yang batin. Kemudiannya baru dia kenal Allah subhanahu wa ta'ala. Hmm. Itu pasal kita ni. Kalau kita tengok tangan kita ni. Tengok. Itu pasal orang kata, Wafi anfusi kau maafalah tu bersiru. Cuma tengok muka kita dekat cermin. Bayangkan bila kita mati. Ataupun kita tidur. Minta bini kita tangkap gambar. Haa. Hmm. Itulah samalah itu. Tulah. Dalil dia yang mengawal diri yang zahir itu adalah diri yang batin roh. Yaitu bila kita mati tak bergerak dah tangan. Tangan tak bergerak dah. Fa oh, ustaz saya nak tanya soalan bila kita tidur tu kadang ada yang kata roh keluar tu habis macam mana tu? Ah, yang kita bernafas lagi tu macam mana? Itu nyawa. Roh ni kerja dia mengawal anggota, nak buat apa. Masa tidur tak ada dah. Terutama orang yang tidur dengan wudu, kata Imam Ghazali melalui hadis Nabi SAW, orang yang tidur dengan wudu, bila dia tidur, roh dia akan keluar duduk di bawah aras dan dia itu akan semayang sampai ke subuh. Roh kita itu akan semayang dan kita ditulis orang yang tak tidur tapi orang yang semayang sampai ke subuh. Kalau ambil wudu saja sebelum tidur. Tapi itu pun payah dah, bodoh dah. Ya, sebab apa saya kata bodoh? Uki, uki. Bukan susah sangat ambil wudu. Susah ke? Bukan suruh pergi ambil wuduk kat Sanwe Legun. Dah Kat rumah kita lah. Kat bilik air rumah kita. Pak ayah juga. Kadang dah baring tu. Ah, malanya nak ambil wuduk. Dah Padahal bangun boleh. Tapi bila perut lapar, oi boleh bangun. Masak Maggi. Indomie. Oh, laju dia masak. Oh, berat kita ni berat. Hmm. Oh, itu pasal tuan-tuan. Bila Nabi kata, Ijata ni bu. Ada yang sungguh-sungguh. Allah, Nabi suruh tinggal ni. Nabi suruh jauh benda ni, ni. Aku kena buat. Oh, yang itu roh dia tu kuat. Roh dia yang mengawal. Sebab bila roh dia kuat, maka dialah yang akan mengawal tangan. Maka tangan tidak akan bergerak. Kecuali bergerak memegang benda-benda yang baik. Mata tidak akan melihat. Kecuali melihat benda-benda yang baik. Sebab apa? Sebab dia dikawal dengan yang za, yang batin. Ah, oh, ketika itu keyakinan pada hari kiamat cukup mudah. Dan kesan dia pada ayat Quran cepat terasa. Bila ayat dia baca, terasa dia. Bila dengar bacaan Al-Quran, terasa dia. Semayang belakang imam, imam baca. Bila imam baca, Al-Hakumutakathur. Oh, ya Allah. Apa maksud dia? Telah melekakan kamu memperbanyak-banyakkan harta di dunia. Dan memperbanyakkan keseronokan setengah tafsiran. kata begitu. Hatta zurutumul maqabir. Dan kelekaan itu akan berterusan sampai kamu ziarah kubur kamu. Maknanya ziarah kubur kamu. Mana ada orang ziarah kubur sendiri? Maknanya masuk kubur lah. Hmm, nampak tu. Leka tu dahsyat. Kalau kita ni tak berjaga, leka tu sampai masuk kubur. Dalam kubur baru sedar. Astagfirullahaladzim dah mati aku. Oh tak ada peluang. Tak semua dapat pengalaman boleh taubat di pertengahan jalan. Macam hati-hati kita tu. Oh, hmm? ada siapa nama dia tu? Taya. Eh, bukan. Yat, Yat. Taya pula. Yat. Orang panggil dia Yat. Y-A-T-T. Hmm. Yati ke Yat, tak tahulah tu. Ha, dia tu Allah tunjukkan. Alhamdulillah. Ha, Mudah-mudahan dia istiqamah ada. Tu. Ada yang koma. Dalam koma tu diseksa oleh Allah. Dia azab Dia di neraka. Jaga-jaga insaf. Oh, tak semua orang dapat gitu. Kita nak tunggu macam tu. Oh, kita mimpi. Mimpi apa kita tidur? Mimpi bini orang. Yang suami, mimpi bini orang. Sebut nama pula. Bini nama PA. Dia sebut Suraya. Suraya, Suraya. Oh, marah si PA. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Kena pula bini tidur pula, sebut jantan lain pula. Allah, habis. Besok cerah berai. Nah, ini semua sebab kita ni tak boleh masuk dalam diri yang zah, yang batin. Baik, Nabi kata ijtani busabal mubiqan. Jauhilah kamu semua tujuh pembinasa. Ni pembinasa ni, ni bukan aku suruh jauh benda-benda mainan ni. Aku bukan suruh jauh benda-benda yang yang biasa-biasa. Aku bukan suruh jauh benda-benda yang melekakan. Tak ni aku suruh minta kamu jauh benda-benda yang ni. Yang mana kalau kamu dekat, kamu binasa. Jadi tak cerdik lah kamu kalau tak ikut kata kaku ni. Oh, nampak? Nabi SAW kata apa? Kalu sahabat pun bila dengar macam tu risau selalu. Sahabat ni bila dengar Nabi cakap begitu, risau selalu. Sahabat pun tanya, kalu tak sabar, tak sabar. Padahal dia orang tahu Nabi akan terus dengan cakap. Tapi nak kata bila dengar tu risau selalu. Terus tanya Nabi. Kalu, Ya Rasulullah, wa ya Rasulullah apa, apa dia? Apa dia? Beritahu Ya Rasulullah. Oh kita zaman kita tak gitu dah. Ustaz kata, ini kita besok sama. Alhamdulillah. Nak balik dah ni. <tuhil> Astagfirullah. Bukan kata Ustaz, teruskan Ustaz. Teruskan Ustaz, saya saya takut kan saya, saya tak tak, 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 tak faham. Jarang dengar gitu. Ada yang kata Ustaz, cukup Ustaz, berhenti Ustaz. Kita nak semangat Ah oh, Itu biasa dengar. Oh, yang jadi samsi-samsi ni. Hmm. <tuhil> Allah, kesian dia. Ulama dia bila tengok orang macam tu marah tu memang marah. Tapi kesian tu lebih banyak daripada marah. Kesian orang tu. Dia tak nampak hakikat mengaji ilmu ni. Dia tak nampak hakikat majlis macam ni. Ni banding dengan majlis dia duduk kat rumah tu. Duduk dengan bini dia tengok TV tu. Bergali ganda beza dia duduk majlis ni. Ni kalau tiba-tiba runtuh tuan-tuan masjid ni. Bukan doa lah. Tiba-tiba runtuh mati semua tuan-tuan. Allah pahala syurga insyaAllah tempat kita tuan-tuan. Sebab kita duduk dalam majlis ilmu, baca doa hadis Nabi SAW. Daripada kita duduk rumah-rumah gunter, -rumah tengah tengok cerita. Naruto contohnya. Mak dengan bapak serupa tengok cerita tu. Ayah, anak pun serupa. Tengok sekali. Tuan-tuan yang -tuan, dirahmati Allah. Kalau tengok benda manfaat tu, tahan lagi lah. Baik. Kena-kena, tengah nyanyi ramai-ramai anak-beranak. Sister finger, sister finger, where are you? Here I am. Here I am. Wrong. Habis semua. Ha. Baru dengar bunyi orang kata, how do you do? Hmm. <laughs> Tuan-tuan, mampuan rahmatik Allah. <laughs> Bukan apa, saya teringat lagu tu anak saya suka nyanyi. Hmm. Tak apa, tak salah benda tu, tak apa. Ha, bagi. Cuma nak kata kita tak mau bila kita dipanggil Allah dalam keadaan benda yang manfaat dia terlalu sikit untuk Allah. Kepada jalan Allah. Jadi sahabat tanya ke Allah, Ya Rasulullah, wa mahunna, Apa dia tu Rasulullah? Tolong nak beritahu kami ni. Kami nak tahu sangat ni. Kala. Nabi SAW pun sebut yang pertama. Pembinasa dia. Asyirku As billah. Asyirku billah. Menyekutukan Allah. Kita kadang, kadang bila dengar benda tu. Haa ah, syirik. <laughs> Biasa dah dengar syirik ni dah. Kita ni kadang tu. Kita nampak syirik iaitu sembah selain Tuhan. Kita nampak syirik. Bahawa bila kita ni menduakan Allah, kita sembah orang, apa ni makhluk lain selain daripada Allah. Syirik ni luah makna dia. Tafsiran dia bila kita kata syirik, iaitu menyekutukan Allah subhanahu wa ta'ala pada zatnya dan pada sifat-sifatnya yang dua puluh. Itu syirik. Tuan-tuan jangan ingat kita sembah Tuhan. Saya semayang saya tak pernah sembah lain Ustaz. Mana ada syirik? Hey. Allah wujud. Allah itu ada. Kedam, baqa, Allah itu sedia, sedia ada. Allah itu kekal. Contoh kita ambil satu sifat kudrah. Allah itu berkuasa. Tapi kita ni melebihkan kuasa yang ada di dunia ni lebih dari kuasa Allah. Syirik. Oh, tu dia. Bahasa kasar dia terus bagi selalu lah. Syirik lalu. Kalau etikot kita begitu mengatakan bahawa kuasa yang ada kat dunia ni lebih kita bergantung daripada kuasa Allah Taala syirik. Ha. itu Nabi kata minta jauh. Ha. kita contoh kat Malaysia negara kita bukan besar mana. Dah. Ha. Jangan sebab kuasa kita kata oh takut sehingga lupa Allah Subhanahu Taala. Satu dari pihak sana, oh jangan pula nak menguasai aja. Dia terlupa Allah tu yang menguasai segala-galanya. Yang kita pula sabar. Bila kita ditindah contohnya, dizalimi contohnya, maka geram, teruskan perjuangan. Tapi jangan terlampau tension sampai bengang mencarut-carut sampai kita nak rasa nak bunuh dia, nak patah. Nanti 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 nanti, kan Allah Subhanahu taala yang mengkehendaki akhirnya begini. Maka jangan lupa kuasa Allah itu. Kamu teruskan perjuangan, tapi Allah berkuasa. Dengan hati yang tenang. Tak dapat juga. Serah pada Allah. Sebab salah satu sebab dia, bila kita ni dibalakan dengan pemerintah yang zalim. Contohnya. Tak boleh tangkap aku, aku kata contohnya. Mana? Nah. Pemerintah yang zalim, contohnya. Adalah disebabkan individu-individu yang tak mengamalkan Islam pada diri mereka sendiri. Allah salah satu bala dalam hadir Nabi. Allah balakan mereka dengan pemimpin yang zalim. kita nak kena muhasabah belakang. Jangan kita dok tong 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 kita ni serupa tu juga. Ha, saya semangat tahun ni. Hmm. tapi saya tegur yang buka yang yang gantung-gantung bendera -gantung semangat pukul 2 3 pagi gantung bendera. Tapi subuh terlepas. Eh apa cerita ni kata? Eh Ustaz, saya berjuang ni. Oh, contohnya dia kata gitulah. Saya berjuang ni Ustaz. Tak apa Allah maafkan insya-Allah semalam subuh tertinggal tu. Ni perjuangan Islam ni. Oh. Silap, jangan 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 buat fatwa sendiri jangan. Kita biar telus. Tanyalah pimpinan-pimpinan Islam kat negara kita ni. Tak jawab gitu. Ada yang semangat sangat tu nak gantung atas pokok. Dia yang tergantung. Bernera jatuh. Dia tergantung atas pokok. Bagus benda tu. Bagus. Tapi, kita kadang, -kadang terlupa. Hmm. Ha, jadi, berbalik pada apa yang saya sebutkan tadi. Kita kena tenang. Sebab kekuasaan yang sebenar adalah kekuasaan Allah. Tapi kalau kita mengatakan ada kuasa yang lebih, Jangan dengan cakap kita tu soal Allah. Kita ni boleh matilah kalau tak ada kuasa ni. Allah dia tu kalau tak ada lah. Habislah kita. Oh syirik. Silat-silat kalau antikok kita kuat kat situ boleh kufur. Na'udzubillah. Eh benda ni bukan main-main ni. Kita kalau mengaji tauhid takut semua nak. Antikok-antikok ni. Nah. Hmm. Itu semua nak kena jawab depan Tuhan. So. Kita nipu-nipu ni nak boleh lepas ke? Dekat tengah ni, peti undi jumpa atas, pokok pokok. Dua peti undi. <laughs> Abah Ipah saya, dekat sana dia menguruskan beliau. Saya. Dah habis, ada peti undi atas pokok. Mana ada atas pokok? Ni? Takkan dia naik sini? Nak kata? Hmm, uh, ya. Yeah. <laughs> menipuan, menipuan banyak-banyak. Tapi sabar, tenang. Dia dekat bumi ke bumi ni, dia memang ada baik, ada jahat. Ada. Kita yang baik pula rasa baik ni, jangan rasa baik pula. Sebab Sayyidina Atina Aisyah pernah ditanya. Wahai Aisyah, bila kau orang tu start buat jahat? Apabila dia start rasa dia baik. Tuh. Aisyah jawab kata apa? Bila kau seorang tu mula buat jahat? Bila dia rasa dia, dia buat baik. Ha, sebab bila dia rasa dia buat baik? Ha, ah, dia mari takabur mai main dia. Ha, ah, dia pun tengok orang lain tak bagus. Ha, ah, jangan. Itu pasal kita di, bila di pihak yang baik. Bersyukur kita di pihak yang baik. teruskan perjuangan dengan telus. Terus. Macam-macam oh, macam -macam kek lah. Oh, dalam YouTube, Facebook, dahsyat sungguh. Macam-macam. Hmm, Ada yang menangis-nangis pula sebab menteri dia kalah. Nangis. Allah aku tengok pun. Ingu serusa, serusa. Kau tu sedih benar dia. Maknanya saya sungguh buat banggali menteri itu buat baik sungguh dengan dia. Dengan rakyat kat situ, banggali lah. oh, tapi sedih sangat, relax lah. Relax. Nah, yang menang, Alhamdulillah. Tapi kalau menang dengan penipuan, na'uzubillah. Kita jumpa Tuhan Sok. Allah tanya bukan takat tu ya. Nasi kau jatuh tak angkat letak balik tu, tu Allah tanya. Jadi yang itu kau ingat boleh lepas? Tak lepas. Ha, kita jalan je, terus jalan. Gunakan alat ni. Gunakan alat ni. Berjuang. Gunakan mulut ni. Alat ni. Berjuang. Ha, hati. Tengah Allah subhanahu wa ta'ala. Itu kena buat. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Oh, itu pasal syirik ni besar. Iaitu mensyirikkan sifat-sifat Allah yang 20 banyak lah tu. Sifat iradah. Kadang kita tak sedar. Allah ni sifat iradah dia sifat berkehendak. Satu ketika Allah nak jadi begini. Kita bila nak sesuatu tak dapat. Kita bila nak sesuatu tak dapat. Sedangkan itu adalah kehendak Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi kita nak juga yang kita nak. Aku kalau tak dapat apa yang aku nak ni. Tak, aku tak kira. Oh jangan, jangan. Kita terlupa. Jangan sekutukan dengan kehendak Allah. Kehendak Allah yang confirm jadi, kehendak kita boleh confirm. Ana urid wa anta turid, wallahu ya ma yurid. Aku nak, engkau nak, tapi Allah buat apa yang dia nak. Yang Allah nak confirm jadi. Yang kita nak ni belum tentu lagi. Kita nak ada seorang perempuan tu, eh hey, buat bini baru ni. Tiba-tiba dapat kawan sebelah rumah kita. Oh. Tension kita pun, oh sihir dia macam-macam letak kepala gula tanam depan rumah dia. Letak kepala monyet. Monyet tu kalau boleh cakap dia kata bodoh manusia ni. Kepala aku kau tanam. Kena. Buat macam-macam. Dengki. Buka restoran. Simpan monyet kat belakang. Tengah makan-makan. Ingok, ingok. Kita kata apa benda ni? Eh, belah monyet kau bagi makan monyet. Tak, Ustaz. Pelaris. Wa ilah ilah Allah. Monyet tu kalau boleh cakap apa kerja dengan orang ni. Ni, tuan-tuan. Tak, tak sedar. Tak sedar. Dalam tak sedar sudah menyekutukan Allah pada sifat-sifat dia. Hmm. Jangan takabur. tu pasal dalam sahih Bukhari Allah kata apa? Hari kiamat. Yang duduk atas muka bumi takabur. rasa hebat. Dengan kuasa yang ada. Kedudukan dengan yang ada. Maka Allah SWT kata apa? ainal jabbarun Ana dia orang degi-degi dulu duduk atas muka bumi dulu. Yang belagak-belagak dulu ni. Wa ainal al-mutakabbirun. Mana dia orang yang takabur yang sombong duduk atas muka bumi dulu ni. Main berdepan dengan aku masa tu tak berani dah. Tak ada dah, teka-teka, ada yang tenggelam separuh badan, ada tenggelam sampai ke telinga. Peluh dia sendiri tenggelam. Campur pula peluh, peluh mutu. peluh, peluh orang, -orang lain. Hmm. Nah, itu pasal kita tuan-tuan. <coughs> Cuba tengok macam Tok Kenali. Tok Kenali perjuangan Islam ni Masya Allah. Tapi dia relax. Ya. Dia tenang sebab dia punya diri yang batin telah menguasai diri yang zahir. Ngene nah, dak? Tapi kalau tak lepas yang itu, kabut lalu. Hmm. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Oh, ini saya cakap ni maknanya untuk diri saya dan diri tuan-tuan nak kena usul ni. Dia kalau sampai tahap tinggi ni tuan-tuan, kita demam pun tapi kita tak rasa kita demam. Sebab kita tahu yang demam tu diri zahir. Yang mengawal diri yang batin itu tak demam. Dia maintain ya. Ha, tapi yang luar ni yang, yang tak lahan ni. Jadi akhirnya kadang-kadang dengan sebab keyakinan yang tinggi itu Allah menyembuhkan. Ha, tu. Jadi mudah-mudahan kita kalau sampai tahap tu seronok. Ha, tapi tak sampai lagi. Saya ni pun tengah berjalan dengan tuan-tuan ni. Cuma saya ni, Ustaz, Ustaz zat, akhir zaman ni bala dia. Ustaz akhir zaman ni bala dia. Dia pun tak sampai lagi. Tapi dia dah disuruh bawa orang sekali. Jadi berat sikit ni. Dia istilah ustaz zaman sekarang ni. Dia dah ditugaskan. Bukan kita nak kata Allah tugas. Allah tak tahu. Dah Allah tahu kita mampu. Tapi kita ni kena tahu bahawa zaman kita ni ujian besar. Kadang-kadang kita ni lapar. Tapi dah disuruh beri makan orang yang lapar. Jadi ustaz pun bawa roti. Nak bagi orang lapar makan. Dia lapar ni. Lepas tu bagi orang makan roti pula tak habis. Oh nak marah selalu ustaz. Kata aku dah lah lapar aku bagi kat mu ni roti ni. Lepas tu makan tak habis pula. Rasa nak marah lalu. Tu ada setengah-setengah ustaz bila dia marah tu. Peng, dia bagi lalu. Hmm. Nah, orang dah bagi roti makan lah elok-elok. Boleh faham tuan-tuan? Ini -tuan? ha? ha. Ni bukan cerita roti sebenarnya. Hmm. Nanti dia. Asyirku billah. Cuma ulama' ada bahagi-bahagikan. Syirik yang tersembunyi. Syirik yang jelas. Macam takabur dan riak tu syirik yang ni. Sebab apa dia takabur dan riak tu syirik yang tersembunyi? Syirik yang kecil? Sebab dia bila takabur. Ha? Sebab itu adalah pakaian Allah. Sifat Allah. Maka bila dia takabur. Maka seolah-olah dia menyekutukan. Dengan sifat Allah subhanahu ta'ala. Tak boleh. Hmm. Kerana itu Allah kata. La يدخل jannah man kana fi qalbihi mithqala zaratin min كبر Tidak akan masuk syurga orang yang hati dia ada sebesar zarah. Sekalipun daripada sifat takabur. Tuan-tuan cuba-cuba muhasabah malam ni tuan-tuan kita punya sifat takabur tak mana tuan-tuan. Ada tak sebesar zarah? Aku rasa besar pokok pisang tuan-tuan. Besar. Kadang -tuan takabur pada bini kita, takabur pada anak-anak, takabur dengan kawan sebelah. Bila pilihan raya habis ni, oh yang ni bagi hujah, yang ni kata lah, dah, tak ada, tak ada yang ni orang orang kata. angka yang semua, semua semua atas orang. Tuan-tuan yang -tuan, dirahmati Allah. Insya-Allah. Itulah kalau ikut di yang zahir itu memang sakit hati. Tak, Aku lama tunggu tengah malam tu. Aku pukul satu kat tu. Selangor senyap. Ya. Ada satu dua je. Besok tengok sinar. Yang lain semua ada. Majoriti sekian. Selangor kosong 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 Apa cerita ni? Takkan tak kira habis lagi? Allah. Susah tak? Itu pasal bekas SPR tu. Siapa? Tan Sri Rashid. Bila buat forum, dia usah-usah dengan Tan Sri Nazri yang bahagian dia ketua pilihan raya nazri menterilah di jabatan perdana menteri bila buat forum bila sampai dekat tafsir rashid bekas spr bila orang tanya adakah pilihan raya ini ilusi atau hakiki ah, macam itulah lebih kurang dia punya forum dekat kelantan dia jawab apa kita ni tuan-tuan carilah mana tempat di zaman kita ni nak dapat betul-betul telus -betul. ni tak ada Oh, apa besar oh, betul, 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 betul. Kalau kali dia pun dah terikut penonton, dia pula bedal. Apa ni, apa ni, Tansri Nazri. Dia bental, bedal. Dia kata, Tansri, bagilah roti orang Kelantan ni. Ni semangat satu Malaysia ni. Orang Kelantan nak ni. Dia kata, dia orang Kelantan rupanya. Orang <laughs> Kelantan. jadi, memang payah. Ha? Sebab, sebab kita tak jadikan Allah tu sandaran kita. Al Rasulullah sandaran kita. Memang takkan telur. Betul Ha? Nah. Allah, kita kadang balik rumah, beli nasi lemak pun bagi, tak telus. Anak bagi sikit-sikit, bapak, mak kau. Dia bakar yang banyak. Kadang mak yang kongsi dengan anak-anak, bapak tak kongsi. Dia pedas orang dia. Eh? Kata, bang, bagilah sikit. Awak punya tu kongsilah. Oh, awak pun tak telus. Tak payah cakap pilihan raya, lah. bapak pun tak telus. <laughs> Tuan-tuan, rahmatillah. Ini ha, nak kena muhasabah malat. Hmm, kita kadang-kadang ada barang kita, orang suruh bagi-bagi. Orang bagi banyak amanah kita ni ambil ni. Ha, nasi ayam bagi-bagikan kat orang surau. Oh kita buka dulu nak tengok yang mana peha, yang mana besar tu. Ambil pula. Oh ni bagi kat orang. Tak telus tuan-tuan. Sebab apa? Masa bagi tu tak ingat tu. Ha. <tuk> tak ingat Rasul. Rasulullah masa dia jumpa kayu siwak. Masa dia nak bagi pada Sayyidina Osman. Nak bagi kepada sahabat Nabi Abdul Rahman Al-Jarrah. Nabi tengok-tengok-tengok Nabi bagi. Lepas tu Sayyidina Osman nampak yang Nabi pegang tu bengkok. Yang dia dapat cantik lu. Abdul Rahman dapat lu. Nabi pegang yang bengkok. Sayyidina Osman kata, Ya Rasulullah, Entah haku bithalik. Engkau lebih berhak pada yang ini. Yang lugu ni. Nabi kata apa? Oh, Nabi kata apa? Ha, ni, Nabi ni bila dia bahagi tu, dia ingat Tuhan. Nabi kata apa? Tidak akan berkawan seseorang itu sesaat pun di atas muka bumi. Kecuali sesaat itu, Allah akan tanya hari kiamat. Adakah kau jalankan hak sebagai seorang kawan? Apakah hak sebagai orang kawan? Mendahulukan dia dengan benda yang baik. Itu pasal Nabi bagi yang luruh kat dia. dia Nabi ambil bengkok. Okey, kita betul lah nak ambil bengkok. Silat-silat tak bagi langsung. Dua-dua yang luruh tu dia ambil. Lepas tu dia kata hilang. <laughs> Allah. Susah nak dapat telur. Tak payah cakap bila raya lah. Semua benda tak telur. Kalau Allah dan Rasul ni tidak dijadikan sandaran. Tak ingat Tuhan masa bagi tu. itu bahasa kita ni berperang ke apa pun kena ingat Tuhan. Ha nah, itu yang sahabat nabi berperang-perang-perang-perang perang, perang. dia eh no? Tapi meninggal sebelum meninggal dia kata Inna qatil ala hisabi qaumi. Oh, masa berperang tu tak ingat Tuhan, tak sandar pada Allah dan Rasul. Dia kata aku berperang sebab nak mempertahankan kaumku, Ia ni bangsaku. Nabi bila dengar sahabat cerita macam itu sedih nabi, tunduk nabi. Maka sahabat kata ya Rasulullah, kenapa ya Rasulullah? Rasulullah mengatakan in kana qad qala zalika fa finnar. Kalau betul lah sahabat kita yang mati tu dia cakap macam tu. Iaitu dia berperang kerana nak, nak melamatkan kaum dia dan bangsa dia. Maka dia dekat neraka sekarang. Maka tempat dia dekat neraka. Nah, itu pasal yang perjuangan. Sengah-sengah oh. Tok Guru ni suruh perjuangkan. Islam bukan kebangsaan. Bukan Melayu. Islam ni bila perjuangkan semua dapat. Cina dapat, India dapat. Baru ni dekat Facebook kan ada orang meninggal kena rogol budak umur 12 tahun. Kena rogol dekat bukit tinggi. sambil dia rogol tu, dicekik budak tu. Mati budak tu. Tengah malam semalam. Semalam. Eh, eh semalam semalam. Hari hari Kamis malam. Kamis malam jumpa dekat tempat parking. Balai polis 200 meter dari situ. Macam mana dia letak tu? No? Sedangkan kat bukit tinggi tu, 24 hours dia tu polis jaga. Kita bukan nak kata polis, bukan. Tapi nak kata, Dahsyatnya sekarang ni, poli dekat macam tu pun. Nama? Masa dia dibunuh uh, dibunuh tu, jumpa apa semua? Masuklah Facebook. Oh, banyaklah komen bawah tu. Tiba-tiba ada nama satu komen tu. Gambar India. Nama dia, kalau mana orang-orang, Muruto. Ha, macam tu lah lebih kurang, ujung dia. Ujung dia, Muruto macam tu. Dia kata apa dalam bahasa Inggeris? We must, dia kata. Aku ingat itu je, we must. Ha, tapi terjemahan dia, kita mesti jalankan hudud law in Malaysia, dia kata. Barulah kejadian ini tidak akan berlaku. Fuh. Lepas tu komen yang bawah tu bukan komen yang atas dah. Dia komen si mutu ni. Dia dah komen. Wah, terbaik. Bagus. Wah, ini. Tentang? Oh. <laughs> oh. subhanallah. Oh, India pun rasa risau. Oh. Hmm. <laughs> Itu dia tuan-tuan rahmatullah. Hmm. Kemana kita pergi tu? Hmm. Asyirku billah Wasihru Dan satu lagi pembinasa Iaitu sihir Sihir ni Iaitu menggunakan perantaraan jin Ataupun syaitan Dengan niat yang tidak baik Kepada sesuatu makhluk yang lain Yang mana timbulnya benda ini Daripada satu sifat iaitu hasad Hasad inilah yang menjadikan timbulnya sihir. Bila orang dengki, dia pun jumpa. Dia jumpa dengan tok-tok bomo mana? Sihirkan. Sihir ni macam mana? Iaitu menggunakan perantaraan jin ataupun syaitan. Tuan-tuan ini rahmat Allah. Maka digunakan, dia ada kaedah-kaedah dia puja-puja jin kawan dengan jin patut suruh jin tu buat. Masa zaman Rasulullah, kaedah dia menggunakan sihir dengan uh, mengikat uh, pada satu uh, kain yang macam wudu tu. Dia buat bentuk orang dia ikat. Macam Nabi diikat kepada satu kayu diikatkan dan diikat dengan rambut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kemudiannya dipuja. Akhirnya Nabi sallallahu alaihi wasallam terkena sihir. Bahkan para ulama kata ketika Nabi meninggal masih ada lagi ada kesan sihir. Jadi kita kalau kena sihir ni tak pelik lah. Nabi tu pun kena. Kalau Allah nak, kalau Allah nak sembuhkan boleh je Allah sembuhkan. Ha. Tapi mudahnya Nabi bila Nabi kena sihir, malaikat Jibril turun dan ajar pada Nabi sebagaimana yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala iaitu baca qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbinnas. Zaman sekarang ni kalau ada orang jumpa lah saya contohnya ustaz ni saya ni. Badan tak berapa nak sihat ni saya rasa ada gangguan. Ustaz boleh bagi doa. Ha, baca kula Allah wahad. Kula Allah Allah ustaz tu biasa sangat tu. Boleh jadi ke? Uyuh. Dia tanya boleh jadi ke tu aku tak tahan tu. Kau ingat apa? Aku jual mesin ke? Boleh jadi tak boleh jadi? Ni ayat Tuhan lah turun kat Nabi. Amal lah. Dan itu lebih berkesan sebenarnya. Kalau orang tanya saya, mana lebih berkesan? Itu lebih berkesan. Sebab apa saya cakap berkesan? Sebab engkau selalu baca benda tu. Dia wirik-wirik ni, doa-doa, ayat-ayat ni. Yang lebih berkesan, yang kita biasa baca. Itu ha, lebih berkesan. Contohnya, Rabbana Atina Fidunia Hasanah tu kita dah biasa baca. Ha, itu baca pada doa ayat. Ha. Yang kita jumpa ustaz-ustaz tu suruh tawar dekat ayat tu kan? Ha. Dia tu baca yang biasa dia baca lah. Kalau dia baca banyak tu, ha. dia amal banyak lah tu. Dia baca, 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 baca. InsyaAllah barakah lah. Ha, kita minum. Tapi yang untuk amalan kita, biasa dia bagi, baca kulullah, baca ayat kursi. Dia bagi hak muda-muda. Ada juga yang bagi tentang ayat-ayat dalam surah-surah jin. Ayat-ayat tentang Nabi Sulaiman. Sebab Nabi Sulaiman ni kan banyak komunikasi dengan jin. Jadi dia bagi doa-doa yang mana Nabi Sulaiman dok baca. Ada kaedah mengubat tulis dengan bahasa Siriani. Oh, bahasa Syriani ini bahasa apa? Bahasa jin. Oh, saya ada belajar masa kat Mesir oh, pelik bahasa dia. Huruf dia pun pelik. Tapi dah lupa dah sekarang ni. Ingatlah sikit-sikit dia punya ada dia. Dia macam Arab juga. Ha, oh, tapi dia lain sikit. ha, <laughs> oh, tak payahlah nak ajar benda tu kan. Ha. Oh. Jadi benda-benda tu. Masa tu saya dapat daripada Syekh Abdul Aziz Badran. Saya teringat ada seorang budak muslimat Kelantan. Masa malam tu dia kena kacau. Dia rupanya daripada kampung dia dia kena dah. Orang nak dia. Mula-mula apa -mula, ni masa tu dia dia kena. Oh bila dia kena tu dia jadi macam orang tua. Kita masuk rumah tu dia jalan macam bengkok. Orang tua macam nenek kebayan. Hmm ya datang Mari nak gapo dia kata. <laughs> nak mari buat gapo. <laughs> Kita dah meremang mula tengok share relax ya. Ha, lepas tu baca-baca. Tengah share baca tu, Baca, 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 ada perempuan menjerit kat pintu luar. Ha. Eh, apa sah? Pergi-pergi tengok, bukan dia kena rasuk. Rupanya dekat pintu yang kita masuk tu penuh lintah. Lintah mari mana kat Mesir? Lintah banyak. Lintah bulan pula tu. Ni bukan lintah sawah, lintah bulan. Tuan-tuan pernah tengok lintah bulan? Oh, yang bulan-bulan ni dia hebat. Lintah bulan. Maknanya besar. kita tengok, takut lalu. Ini lintah ke apa lintah? Saya kata. Syekh cakap bahasa Arab lah. Dia tak cakap lintah gitu. <laughs> ha, dia cakap bahasa Arab. Lepas tu Syekh kata, Ya Muhammad, ya Allah. Dia pun suruh ada seorang duduk tingkat, dia seorang duduk, saya duduk tengah. Ni dia, dia, ni perempuan tu, saya duduk belakang perempuan tu. Ha, dia kata, baca benda yang aku biasa ajar Ha, aku baca kat sini. Bawa tu, ngong, Alhamdulillah lah. Pendek cerita, selesai. Lepas tu, tak lama lepas tu, ada seorang pula tengah nu, kena. Yang tengah nu, kena ni, ramah orang minat dia. Saya sebelum nak pergi tu, Syekh datang lambat. Saya sebelum nak pergi, orang kata, dia ni ustaz. Orang ramai minat dia. Dalam majlis saya kata, lawa benar dia ni? Tapi bila saya masuk, mak kau memang lawa gila tuan-tuan. Orang -tuan. gila pun tak lawa gitu. Lawa betul. Astagfirullahalazim. Oh, <laughs> Kita pula bojeng masa tu. Jeng-jeng-jeng eh? lah. <laughs> Mana? apa? Oh, mai ma Patutlah orang ramai minat. Lepas tu saya kata, tolong minta dia masuk bilik. Saya buat kat luar je. Eh, kenapa ustaz? Biasa ustaz buat berdepan? Dah, dah. Ni tak boleh. Ni suruh dia masuk bilik. Ya ni kalau dia duduk depan aku aku tak khusyuk. Jadi jin duduk sebelah aku tergelak ya tepi. Masuk dia masuk bilik. Memang tahu mesti sungguh. Oh nah, itu pasal perempuan yang cantik macam tu, setengah ulama Mesir kata wajib pakai purdah. Sebab muka dia tu orang tengok. Oh, jatuh lalu. Atau bila orang tengok nyanyi selalu. Hmm. Apa ni? Nyanyi apa? C I N T A. <laughs> ha, dia jadi macam tak tak tentu hala, cantik sungguh. Ha, hmm. Macam orang pergi kata, hidung mancung, bak seludang, pipi, bak pau di layang, rambut ikal mayang, rambut tak nampak lah. Hmm, tapi gebu putih dan sebagainya. Memang lawa. Hmm, Astaghfirullahaladzim. Bini aku lawa lagi. Tuan-tuan, <laughs> <laughs> Anak kata itu, saya kata suruh masuk. Syekh sampai itu. Syekh, pun sama. Syekh sampai. Ah, ha, Syekh, ha, dia ada dalam bilik itu. Aku panggil dia keluar. Panggil dia keluar. <laughs> keluar. Aku rasa elok dia kat dalam. <laughs> Syekh kata, suruh dalam. Aku dah faham lah. Okay. Sama, suruh hati sejiwa. Maknanya nak khusyuk tu jangan duduk depan duduklah dalam. Sebab masa tu dalam kata tak dalam keadaan tak sudah bawa ke depan. Itu dalam keadaan muka, muka gitu tu lawa dah. Oh, kalau muka okey tu habis. Kena panggil mufti tu. Hmm. Tuan Allah. Ha ni sihir. Sihir ni dengan syaitan macam-macam tapi ingat tak free. Sihir ni bila kita buat dia minta balasan. Oh dia minta darah, dia minta itu, dia minta kita buat naya kat orang, dia minta kita bunuh orang. biasa, macam santau. Orang amai ilmu santau ni saya ada ikutlah beberapa. Guru saya mengaji, ah mengubat. Tapi sekarang baru ni saya saya buat klinik di Syalam, saya berhenti. Ah jangan ada yang datanglah sebab saya tutup. Sebab apa saya rasa saya tu umur 40 lebih nanti baru saya mula balik. sebab apa dugaan dia cukup besar. Kalau kat Mesir tu lain eh. sebab pelajar semua mengaji agama. Sini lah eh. Oi, ada yang datang Ustaz dah kahwin ke belum? Baiklah, Allah kau nak mengubat ke apa ni? Tanya aku dah kahwin ke belum? Lepas tu yang lucu tu ada yang datang bawa geran. Ustaz, saya nak cakap ni benda. Benda rahsia ni. Apa dia? Saya ni orang Johor dia tu. Malam tak pula. Jadi saya ni ada kerabat-kerabat diraja dia kata. Jadi tanah ni, ni dalam ni ni ada geran-geran tanah ni saya nak kena dapatkan. Tapi Duk-duk ber, tengah berebut ni adik-beradik ni yang kerabat sama ni. Jadi Ustaz cuba bacakan supaya dapat nanti Ustaz saya bagi berapa persen. Ha, ilah, ilah Allah. Saya duduk itu tinggal Citi Piramli. 25 persen. Kata aku serban besar macam ni. Kau boleh buat kira-kira macam tu. Aku ni nak mengubat. Nak baca ayat Quran kalau ada jin ke apa. Ini kau jin. Oh tak jadi. Ada yang datang tu. <laughs> yang datang tu Tuan-Tuan Rahmatullah. Dia bawa anak dia. Kat Syalam ni. Dia bawa anak dia. Dia bukan orang Syalam lah. Dia datang kat Syalam dia bawa anak. Dia bawa anak dia. Anak dia duduk main game. Hmm, tak layan pun. Duduk sebelah dia. Dia Saya berkata, Ya Haji, ada masalah pun. Ni anak saya ni Ustaz. Ni anak perempuan saya. Ni anak saya lelaki. Saya pun tak tahulah. Saya keturunan saya semua cerdik-cerdik. Mak dia pun cerdik. Tapi dia ni bodoh Ustaz. Dia ni lembab otak dia. Tengok macam kakak dia ni. Saya dengar dia bercakap. Lepas tu saya kata, dia begini. Nanti dulu Ustaz, saya tak habis cerita lagi ni. Dia ni, aku dengar cerita dia je. Jadi macam inilah, kita selesaikan. Dah Ustaz, ada satu hari tu, Ustaz. Oh, ilah, ilah. Lepas tu, bila kita nak cerita tu, dia kata lagi. Ustaz, saya dah jumpa ramai dah Ustaz ni. Tak selesai lagi. Ini malam ni saya jumpa Ustaz. Ustaz tahu tak dulu? Lepas tu, yang aku lucu tu. Lepas habis dia cakap. Okey Ustaz, saya balik dulu. Assalamualaikum. Saya first time jumpa orang macam tu. Ada India dekat situ nak mengubat juga. Ada India datang. Dia datang kat saya, Ustaz. Itu saya rasa bukan tuana ada jin, tapi tu bapa ada jin duduk dalam. Dia kata. saya dengar, aku tergelak. India ni pun tahu. Macam-macam je ni orang. Tu yang saya stop tu kata, Serabu aku. Aku nak berdakwah. nak ceramah malam pun susah. Oh, itu tu. Jadi nak kata sihir ni, benda pembinasa sebab kita buat perjanjian dengan syaitan. Ha ni sih. Sebab apa dia binasa? Sebab syaitan. Sebab Allah kata pula syaitan ni adun mubin. Syaitan ni musuh yang nyata. Bila musuh yang nyata kita buat perjanjian dengan dia pula deal dengan dia pula. Habis. Tuan-tuan hmm. yang -tuan, dirahmati Allah. Maka seterusnya tuan-tuan wa qatlun nafsi allati illa bilhaq. Kita habiskan kat sini iaitu membunuh diri yang mana Allah haramkan membunuhnya kecuali dengan hak iaitu membunuh nyawa sama sendiri ini tuan-tuan rahmati Allah jauh sebab dia pembinasa di dunia dia binasa di akhirat dia binasa orang bunuh nyawa ni ambil nyawa orang maknanya hakikatnya dia memang mati malam tu tapi perbuatan hamba tu yang merosakkan cara kematian dia itu maka dia akan dapat azab dia di dunia dan di akhirat maka tuan-tuan yang -tuan, dirahmati Allah kerana itu kalau dalam hukum Islam Allah Subhanahu taala sebenarnya nak menyelamatkan orang-orang yang membunuh ni. Karena itu dalam hukum hudud bunuh balas bunuh, qisas, bunuh balas bunuh. Sebab apa? Allah nak azab dia dulu di dunia dan di akhirat mudah-mudahan dia lepas. Sebab dekat akhirat punya azab kau jangan banding dengan dunia. Itu pasal kau kena dekat dunia, maka dekat akhirat kau lepas. Kecuali kau tak yakin dengan akhirat je tu. Ha nampak? Hudu, potong tangan dan sebagainya. Buat. Orang tak yakin dengan hukum Allah. Orang tak nampak yang baik. Jadi buat-buat main pula. Kalau potong sebelah kanan, macam mana lelaki pula mencuri. Potong lelaki, macam mana kalau kaki pula kena potong, mencuri. Lepas tu dah tak ada kaki tangan, dia curi dengan mulut. Potong mulut pula dia kata. Dia buat lawak macam tu. Lepas tu dia kata, kan lebih baik kita bagi dia kerja, suruh dia kerja. Macam macam Allah tu jiran sebelah rumah aja. Ataupun jiran menteri kabinet saja. Kat parlimen. <laughs> macam Allah tu satu kursi lagi satu dun. <laughs> dia cakap macam tu. Astaghfirullahaladzim. Ulama tauhid dah lama dah kapir dengan orang cakap macam tu. Aku ni tak adalah ulama tauhid sangat. Tapi nak kata daripada statement yang macam tu. Kalau dia mempermainkan hukum Allah. Dia merasakan hukum dia lebih baik daripada hukum Allah. Nauzubillah. Jangan main-main tuan-tuan. Ini yang bercakap kadang-kadang bukan orang jalan-jalan ada, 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 ada sijil. Tapi cakap benda macam ni Sebab apa? Ha, sebab habis. Material dah menguasai dia. Habis. Maka tuan-tuan yang -tuan, dirahmati Allah. Mudah-mudahan kita sentiasa diberi petunjuk ke jalan Allah yang menang. Sentiasa kita disegur. Dan sentiasa kita diingatkan. Dengan peringatan daripada Allah. Sebab kita hidup kat dunia ni tak lama tuan-tuan. Kita kena ingat dasar. Sentiasa kena ingat dasar Islam. Koma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak cipta jin dan manusia kecuali untuk menyembah aku. Ataupun dalam tafsiran yang lain melalui makna ibadah yang umum, iaitu tidak aku ciptakan jin dan manusia kecuali untuk berkata benda-benda yang aku suka dan aku redha dan melakukan benda-benda yang aku suka dan aku redha. Nah ini, kita duduk atas muka bumi ni, bila nak buat sesuatu, tanya diri kita, aku buat ni Allah suka tak? Macam mana nak tahu Allah suka ke tidak? Maka kena rujuk pada para ulama. Ustaz, saya nak berniaga sekian. Agaknya Allah reda tak perniagaan saya ni. Tengok akad macam mana? Okey, jelas tidak ada riba. Niagalah. Allah suka Allah reda, maka ini jadi ibadat kepada kamu dari sudut umum. Nampak? Ya? Eh? Jadi tuan-tuan rahmati Allah. Saya rasa cukup setakat itu tuan-tuan. Dan sebagai akhirnya tuan-tuan, <coughs> malam ni nak beritahu, eh? ah, sudah terhasillah eh, album sulung madrasah yang baru keluar untuk membantu dana madrasah yang mana kita rakam dekat studio Al Farabi Band. Ha, dekat Al Farabi Band yang mana dalam beberapa bulan dia edit dan sebagainya dah keluar dah daripada beberapa minggu yang lepas tapi kat sini baru kita dapat bawa. Yang mana tuan-tuan, inilah antara contoh-contoh lagu dia yang mana qasidah dibacakan oleh pelajar nanti dulu. Oleh pelajar-pelajar dan artis-artis undangan di antaranya aku sendiri, Tuan-Tuan Allah. Jadi ada dalam tu. <laughs> yalah, antum je lah yang kenal saya. <laughs> Cerita kat orang, padil-padil mana ni. Ha, <laughs> <laughs> uh, kalau penyanyi-penyanyi uh, macam Mawi tu, ramai lah orang kenal. No. Nah. Ha, uh, uh, jadi kita nak bagi dengar seber sedikit kosidah yang dibuat. Ha, uh, ya. Yeah. Nak dengar lebih, belilah tuan-tuan. Satu CD RM25 untuk bantu madrasah. Untuk bantu pembinaan. Sekarang ni dah berlaku pembinaan madrasah surau. Uh, surau dan asrama putri. Ha, uh, ni antara dia. Oh. Satu dua puluh minggit je tuan-tuan. Ya Rasulullah. Ya ya Nabi. Ini pelajar. Ini pelajar suara besar. -so. Laka syafa'ah. Wahada maqalami ya Nabi. Antal murtaja. Yawma syfa' lana lagu minta nabi seolah-olah kita kepada Rasulullah berilah syafaat pada kami esok di hari kiamat. Ha ini dibacakan oleh uh, nak murid saya Daniel dengan sahabat-sahabat dia uh, dan ini pula uh, daripada Said Fatih Muhammad Fatih dia ya budak kecil. Dia ya anak murid saya sorok kecilnya. min hadza la is uh it -huh. satu lagi. Ha, ini bapak budak. Mana? Itu semua budak-budak. Ini bapak budak. <laughs> dia mana? Ha, ini tak ada gendang. Salamun <laughs> salamun kamiskil khitab

Ustaz so, so okay. oh. ini ada seorang lagi. Ha, ah, Ustaz. Ini dia sengau-sengau tapi sedap. Sengau, sedap. <laughs> Jarang dengar sengau tak sedap. sedap. Selalu sengau tak sedap. Ini lagu apa? Kullu <tuh> min aziz. qalbi di judul nahiyakhir wahe okey so. jadi tuan, tuan yang penting dia tu semua dalam tu adalah qasidah qasidah ni datang daripada kalimah qasada iaitu lirik-lirik dan lantunan-lantunan suara yang mempunyai maksud hanya kepada Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ha, yang kita dengar arab, -Arab nyanyi itu, itu bukan Qasidah. Kita duduk kata Qasidah kan. Tamalli lima, Oh, kita nyanyi kan? Ma'ak albi ma'ak ruhi ya'agla habib. Oh, sedap lah Ustaz Qasidah itu. bukan Qasidah. Itu nyanyian Arab. Ha, sentimental nyanyian Arab. Itu bukan Qasidah. Qasidah yang macam ni. Ha, macam apa ni Qasidah-Qasidah Uh, yang ulama contohnya macam yang saya bacakan dulu apa ilaika ilahal khalqi arfa'u rubbati wa in kuntu ya zal manni wal judi ah itu qasidah jadi tuan-tuan, mudah-mudahan tuan-tuan punya rumah dihiasi dengan sesuatu yang Allah suka dan Allah redha. Dan tuan-tuan yang dirahmati Allah sekaligus boleh membantu pembinaan surau yang mana sudah dipiling dan sekarang ini sudah naik tingkat yang pertama. Cuma masih tidak cukup lagi untuk dinaikkan terus ha, dua tingkat iaitu 50 kali 100 kaki yang mana di belakang sekali itu ada ruang untuk perusliman. Untuk pelajar-pelajar perempuan yang kita akan buka insyaAllah Kalau siap bulan 10 ini bangunan itu Awal tahun depan sudah siap dan kos dia ha, lebih kurang hampir enam ratus ribu tuan-tuan rahmati Allah ha, yang mana ha, kudah ada duit itu cuma masih kurang lebih kurang seratus enam puluh ribu sahaja setakat ni kurang 160 ribu maka tuan-tuan rahmati Allah dan mungkin dah 150 ribu mungkin sebab baru ni ada orang bagi 10 ribu jadi tuan-tuan rahmati Allah pada tuan-tuan yang nak meletakkan saham dalam pembinaan surau itu maka belilah ha? iaitu dengan satu CD 25 ringgit sahaja dan pada siapa yang nak beri zakat dan juga wakaf itu terpulang pada tuan-tuan mudah-mudahan diberkati Allah Wallahu ta'ala alam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kita dah baca doa belum ya? Eh? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahmi ya Allah, keluarkan kami daripada kegelapan keraguan. Wa akrimna bi nuril fahmi, muliakan kami dengan cahaya kefahaman. Waftah lana abwaabil ilmi, bukakanlah kami pintu-pintu ilmu, zayyinna bil akhlaqil hasanati wal hilmi, Ya hasilah kami dengan akhlak yang mulia dan lembut. Allah ja'al jam'ana hadza jam'an marhumah. Ya Allah jadikan himpunan kami himpunan yang dirahmati wa tafarraqana min ba'di tafarraqan ma'sumah ma dan bisa kami selepas ini pesan terjaga dari maksiat dan kemungkaran. Birahmatika ya rahimar rahimin. Wa sallallahu alaihi wa ala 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 sallam Muhammad wa alihi wasohbihi ajma'in. Alhamdulillah alamin. CD datang dengan kotak dia dan juga terjemahan dia selah banyak 23 muka surat terjemahan kepada setiap lirik. Ha, jadi dia boleh dapatkan di luar insya-Allah selepas sembahyang wallahu ta'ala alam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.